Assalamualaikum. Okey, saya Adi Ahmad. Ini Abang Adi. Okey, jiran umur 50 ya. Dan diuji baru ni macam mana jadi? Masa saya angkat vaksin pertama. Oh, vaksin? Selepas vaksin pertama, saya dapat suntikan. Sedang beberapa hari kemudian saya mula batuk. Batuk sampai keluar darah. Oh, batuk darah. Kejap lagi boleh tengok video. Rasa tak sedap ya? Okey, batuk berdarah ya. Okey, batuk berdarah ya. Oh ya, batuk berdarah ya. Okay. Dan saya ambil vaksin yang kedua pasal dah tempat. Oh, vaksin kedua pula. Vaksin kedua, selepas vaksin kedua saya rasa kebal-kebal sebelah kiri. Oh, yang sampai yang itu hari tu tak boleh nak cakap, macam telo-telo ya. Lepas tu jalan pun nak jatuh. Balancing untuk badan tak ada lah, untuk berdiri. Kalau kau bukit-bukit tu kena pegang lah, dia tak terkolek ke bawah. Oh ya Allah. Tapi dia datang dengan cara kita tak tahu penyakit tu macam mana. Bila dia sampai tu dan dia keluar pun perlahan. Tapi usaha untuk clearkan tu agak jadi teruk lah ya. Maknanya pada buat pergi hospital, lepas tu balik macam tu je lah. Maknanya tak ada apa-apa treatment lah. Allahu Akbar. Okey, jadi hari ni rasa kuat? Steady? Ya, saya Alhamdulillah sihat daripada biasa. Cakap S boleh S? S, gigi pun tak ada. S boleh cakap tu, tak ada telur dah. Kalau orang dia baru ni dia batuk darah, betul kali kedua tu mass stroke dan tak boleh cakap, panas memang telur habis ya, dah cakap pun dah IDO pun dah set IDO pun dah aku bercakap dengan betul, tapi penyampaian dia tu tengok dalam belakang tu kan. Kepala pun tak boleh. Okey, kita macam ni lah, kita tak nak cakap lah ya, cocok tak cocok ni semua. Kita ni memang kat sini kita jenis damai ya. Jadi terpulang maknanya kita tidak menyalahkan sesiapa, tetapi kita terus fokus pada treatment Jadi Alhamdulillah, lepas maknanya kali pertama tu minum rempah apa semua, rasa minum santan semua okey terus Alhamdulillah beberapa hari tu dia clear ya. Okey, lepas tu maknanya mass stroke tu yang kali kekurangan lah, pelan-pelan kekurangan Lepas tu yang lepas terapi tu, terapi saraf tu semua tu untuk yang mass stroke tu rasa selesa lah ya. So perlahan-lahan, dan baru beberapa hari lepas isteri Abang Adik hantar kat kita pulut. Dia tengok apa dia macam okey, dia buat sedekah yelah, amalan ni maknanya kalau dah sihat tu dia orang biasa buat macam doa kesyukuran, bagi pulut, dan kita dapatlah pulut pasal jiran. Jadi kita apa-apa pun yang penting beramal lah dengan baik, berseronoklah. Ketakutan tu, gambar-gambar hantu, apa benda, cerita bukan buang jauh-jauh ya. Kita berbahagia sambil beramal kejar Allah. Ingat dengan jelas, hidayah serta penyembuhan hanya milik Allah yang esa, tiada yang lain dah ya. Allahu Akbar. InsyaAllah. Amin.